Apa jadi kalau tangan kita tiba-tiba masuk bawah mesin pemotong kertas? Aku cerita. Memang nampak macam bahaya bila pekerja letak tangan dekat dengan bilah masa susun kertas. Tapi sebenarnya sebelum bilah tu boleh turun, operator kena tekan 2 butang serentak. Maksudnya, dua-dua tangan kena berada pada butang. Tak boleh ada tangan dekat kawasan bilah masa mesin aktif. Kalau tiba-tiba ada jari masuk bawah bilah pun, kebanyakan mesin moden ada sensor inframerah yang tak nampak dengan mata kasar. Sensor ni akan kesan pergerakan tangan dan terus hentikan bilah sebelum sempat memotong. Jadi, walaupun nampak seram, mesin tu sebenarnya direka dengan sistem keselamatan yang ketat.